Baik, penonton. Seperti yang kita sebelum dalam situasi banjir sebelum ini dan juga pasca banjir, kita lihat ramai dalam kalangan sukarelawan-sukarelawan ya. dalam negara kita yang turun padang untuk memberikan ataupun meneruskan mm -mm. misi bantuan banjir kepada mangsa-mangsa banjir di ya. sekitar negeri-negeri yang terjejas. Betul. Dan semestinya bantuan ini terus diberikan kepada mereka yang memerlukan khususnya sekarang ini kita faham dalam situasi sekarang ini mungkin mengambil masa dalam 6 bulan ya untuk kembali stabil kembali pulih dalam keadaan orang kata uh, kembali normal lah uh, kepada uh, orang kata daripada asalnya bagaimana uh, untuk nak bina semula kehidupan dan sebagainya dan ini antara peluang yang baiklah bagi mereka yang membantu uh, mereka yang sangat memerlukan bantuan khususnya sekarang ini baik dan bersama dengan kita saya kenalkan iaitu uh, Tuan Charles Mohans aku ketua pegawai eksekutif Institut Onjakfa Hai, Hai selamat, pagi, selamat, selamat pagi Selamat pagi Selamat pagi, selamat pagi. Baik. Tuan Charles uh, ya. okay. uh, kita sudah maklum Tuan Charles uh -huh. uh, mewakili daripada Institut Onjakfa ya, uh, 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 okay. sangat aktif untuk memberikan misi bantuan ketika banjir dan juga pasca banjir. Jadi, okay. mungkin boleh kongsikan di mana antara lokasi-lokasi yang telah Encik uh, Charles sendiri turun padang untuk memberikan bantuan. Okey, Sebenarnya, uh, bantuan banjir ini uh, telah kami mulakan uh, ketika uh, banjir mula-mula melanda di Seri Muda lagi iaitu pada 18 hari bulan. Mm -hmm. uh, kami memberi tumpuan kepada kawasan-kawasan yang dilanda banjir teruk lah, okay. yang paling dekat dengan kami. Mm -hmm. yeah. uh, memberikan tumpuan di Seri Muda, di Bukit Kemuning, di Kelang uh -huh. dan juga di uh, Lorong Tiung 6 Caukitt yang juga terjejas teruk akibat uh, banjir baru-baru ini. Ini tiga lokasi yang kami memberikan tumpuan dan pada mulanya uh, yeah. memanglah musibah banjir ini kita nak uh, mobilize volunteer pun susah uh -huh. sebab uh, dia berlaku tanpa diduga. Betul. Ya kita pun tahu kan. Jadi kita harus bergerak secara silo untuk membantu mereka pada kadar yang segera, uh -huh. terutamanya di pusat penempatan sementara uh -huh. dan seterusnya uh, diteruskan pula dengan bantuan-bantuan tuan, selepas mereka kembali ke rumah masing-masing dan uh, seterusnya bantuan diteruskan uh, dalam situasi pasca banjir yang uh, seperti saudari katakan tadi mm -hmm. untuk kembali kepada keadaan seadanya mereka memerlukan sekurang-kurangnya enam bulan mm -hmm. dan uh, kita harus bersyukurlah kepada banyak pihak yeah. yang sangat-sangat uh, mengekalkan tema keluarga Malaysia mm -hmm. untuk membantu uh, mangsa banjir ketika pasca banjir ini. Ya yeah. yeah, betul dan uh, ketika awal-awal bantuan yang dihulurkan. Apa antara perangkaan daripada tuan sendiri kepada mereka yang memerlukan bantuan ini? Okey, pada mulanya perangkaan ha. tu agak sukar untuk dibuat sebab kita berdasarkan okay. kepada pusat penempatan sementara. Mm. Okey, angka di pusat penempatan sementara juga akan berubah dari masa ke semasa. Betul. Sebab ada mangsa banjir yang akan dipindahkan ke pusat penempatan sementara, mm. ada yang tidak akan dipindahkan sebab mereka mungkin tinggal di apartmen, di flat yeah. dan sebagainya. Jadi kita memberikan mengambil angka daripada Ketua komuniti di sana, kita okay. mendapatkan angka daripada uh, ketua komuniti di sana di mana kita akan uh, membuatkan uh, satu anggaran kira-kira kita ingin salurkan untuk 200 orang, okay. 300 mangsa banjir di suatu kawasan. Mm -hmm. okay. uh, uh, memanglah kadang-kadang kita bawa 200 bungkusan uh, keperluan barang-barang tak cukup yeah. uh, tetapi kita akan meneruskan bantuan itu mengikut uh, skala yang tertentu mm -hmm. dan uh, secara uh, ration iaitu mm -hmm. maksudnya kita akan Berikan secara sebulan sekali atau hmm. dua bulan sekali dan sebagainya bergantung kepada uh, sponsor ataupun penaja yang ingin menawarkan barang-barang hmm. keperluan untuk mereka kembali ke kehidupan seperti biasa. Oh. Oh. Ya. Ah. Okey tuan Charles ah. kita sudah maklumlah ah. situasi banjir kali ini memang sangat luar biasa betul. Ya, ramai terutamanya di Selangor kan. Betul. betul. Okay. Ramai yang terjejas teruk dan kita ah. lihat uh, ramai juga di kalangan sukarelawan-sukarelawan sukarelawan kita yang turun padang uh, sangat hmm. tersentuh hati apabila melihat keadaan suasana rumah-rumah kawasan kampung yang hmm. dilanda banjir tersebut. <laughs> Jadi mungkin kita boleh dapatkan gambaran daripada Encik Charles Mohan bila pertama kali menjejakkan kaki hmm. turun padang ke lokasi-lokasi lokasi yang terjejas ini. Bagaimana? Mm -hmm. okay, saya saya berasal dari Kelang. Okay. Saya orang Kelang. Uh, banjir tu biasanya kita dengar daripada berita lah saya pun daripada dunia penyiaran sudah so, 23 tahun dalam hmm. kecimpung dalam dunia penyiaran kali pertama saya membuat liputan uh, mengenai uh, uh, banjir adalah di Sungai Lembing pada tahun 2003 hmm. ya yeah. dan mungkin uh, selepas itu pada tahun 2014 di Dabong dan Manikurai dan saya tidak sangka uh, kawasan perumahan yang berdekatan dengan rumah saya itu hmm. di Kelang maupun di Seri Muda akan dilanda banjir hmm. so bila uh, ...banjir itu betul-betul berlaku di hadapan mata saya. Hmm. Saya dapat betul-betul merasakan... ...dan kakak saya juga tinggal di uh, Seri Muda. Okay. Jadi kami uh, dapat lihat... Uh, tekanan mental yeah. untuk mengeluarkan yeah. mangsa daripada rumah mereka apa yang dilalui mangsa-mangsa banjir itu mm -hmm. uh, boleh dikatakan uh, berat mata memandang berat lagi bahu yang Betul. memikulnya lah so saya uh, dapat simpulkan sebagai satu pengalaman yang agak luar biasa bagi diri saya sendiri uh, dan um, yang paling penting adalah kepantasan uh -huh. untuk memberikan uh, bantuan kepada mangsa banjir bermula dari mengeluarkan mereka daripada lokasi itu uh -huh. menempatkan di PPS menyediakan makanan uh -huh. dan seterusnya setelah mereka kembali ke rumah masing-masing uh -huh. uh, bantuan itu harus diteruskan bukan hanya dari sekadar pemberian makanan semata-mata uh -huh. tetapi seperti barang-barang keperluan untuk membersihkan rumah uh -huh. Uh -huh. dan mengembalikan mereka dalam satu keadaan di mana mereka seadanya Hmm ha, betul. Itu betul. satu cabaran yang besar saya rasa. Betul dan ya. setakat ini pun bantuan masih diteruskan lagi tuannya ya? dan uh, yang terbaru adalah 11 Januari ya hmm. uh, bantuan di diberikan kepada mereka ataupun mangsa. Dan cabaran juga untuk hmm. membersihkan rumah untuk bantu mereka dan kita faham dalam situasi sekarang ini mereka sangat terkesan. Mental fizikal hmm. semuanya terkesan. Jadi bagaimana sukarelawan memastikan bahawa kita okey kita dekat situlah kita main peranan. Maksudnya hmm. sukarelawan main peranan kan untuk uh, mungkin memberi sedikit kelegaan kepada mereka dari segi mental dan juga fizikal mereka. Memangnya uh, saya ingin berterima kasih kepada semua sukarelawan atau terutamanya pelajar-pelajar ha -ha. daripada UITM, Arau Perlis dari UIA dan juga individu yang tampil ke IOJ uh -huh. untuk menghulurkan bantuan tenaga di mana bantuan tenaga ini sangat penting yeah. untuk kita uh, membungkuskan barang-barang keperluan uh -huh. dan meletakkannya uh, di kenderaan Hilux kami uh -huh. dan mengedarkan pada masa yang uh, diberikan uh -huh. Okay. Uh, oleh penduduk di sesuatu kawasan itu mengikut SOP. Okay. Uh, memang mencabar. Dulu mm -hmm. Betul. mungkin kita belum uh, berdepan dengan COVID, mungkin senang nak bantu mm -hmm. tapi sekarang Betul. ni kita kena ambil kira faktor yang kita berdepan dengan COVID juga kita mm. juga perlu menjaga SOP. Betul. Jadi saya berterima kasihlah kepada volunteer-volunteer atau sukarela-sukarela pun dan mereka walaupun mereka muda netizen ni adalah mereka yang berusia di antara 18 sehingga 21 tahun dan uh, Hati mereka mudah tergerak untuk tampil memberikan bantuan kepada mereka yang terkesan dan mereka juga melihat ia sebagai satu pengalaman untuk menyumbang kepada masyarakat kembali dan saya dapat lihat bila ada rakyat Malaysia dalam konteks sukarelawan muda berjumpa dengan macam-macam yang sudah berusia untuk mengeluarkan bantuan kita dapat lihat senyuman di wajah-wajah mereka yang memberikan cahaya ia bahawa uh, kita akan uh, uh, melangkaui situasi ini bersama. Itulah momen yang paling indah sekali bunuh ya. kan. Betul betul. Uh -huh. Dapat kita memberikan yeah. manfaat, pertolongan kepada betul. mereka yang terjejas ini. Uh -huh. Dan kita lihat dalam situasi banjir uh, kali ini antara hikmah terbesar kita lihat adalah uh -huh. keterlibatan sukarelawan-sukarelawan sukarelawan ini tanpa yeah. mengira latar belakang agama, betul. kaum, bangsa. bangsa. Ya. Betul. Jadi bagaimana untuk uh, daripada uh -huh. pihak Institut on ja sendiri untuk kita menggalakkan lebih ramai lagi sukarelawan untuk kita mengukuhkan lagi ikatan keluarga Malaysia. Sebenarnya bila kita lihat dalam konteks keluarga Malaysia memang dia terang dan jelas yeah. bahawa ia melangkaui batasan agama, mm -hmm. batasan budaya, mm -hmm. batasan uh, latar belakang dan juga mungkin uh, berpendidikan atau tidak berpendidikan. Mm -hmm. Di sini dalam konteks ini kita lihat mungkin kita lihat banjir ini sebagai satu musibah. Mm -hmm. Tapi kita harus lihat dalam konteks yang lebih luas di mana kita bersama-sama ya. Kita lihat dia sebagai rakyat Malaysia yang merana untuk membantu sebab banjir dia tak kenal dia eh, kamu orang Cina ke India ke, Melayu, Betul? dia tak kenal dia hanya kenal mangsa banjir. Yeah. kan Betul. jadi kita dapat lihat nilai-nilai itu terserlah lah mm -mm. jadi dari segi bantuan tu kita dapat lihat ramai pelajar-pelajar daripada IPTA, IPTS berbilang kaum mereka tampil untuk mengeluarkan bantuan dan kita lihat ia merupakan sesuatu yang uh, sangat indah untuk di uh, orang uh, katakan untuk difotografkankan dan disimpan dan dijadikan satu a uh, um inspirasi mm -hmm. kepada generasi yang akan datang Betul. inilah Malaysia, inilah yeah. keluarga Malaysia. Okey. Okay. Yeah. Kata-kata akhir mungkin kita nak dengar mm. daripada Tuan Charles sendiri yang saya turun padang kepada generasi muda di luar sana untuk mereka terus menyertai program-program selawan pada masa akan datang. Pada masa akan datang, kami menganjurkan program-program seperti mm. Jom Breakfast yang akan dimulakan pada bulan mm. 2 untuk memberikan sarapan pagi percuma untuk golongan Asnaf di Selangor Pulau Pinang dan juga di Kuala Lumpur. Ini adalah edisi ketujuh kami, cetusan idea daripada penaung kami iaitu Datuk Seri Syamuddin Tun Usin On dan juga anak beliau Faris Usin dan sememangnya kita sedang berusaha untuk meluaskan lebih ramai penglibatan golongan ya. muda untuk terus melaksanakan kerja-kerja yang bermakna uh -huh. dalam hidup mereka dan uh, bermakna untuk rakyat Malaysia secara Betul. keseluruhannya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Itu dia. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Charles Mohan selaku Ketua Pegawai Eksekutif Institut... on Jaffar. Terima kasih banyak Tuan. Terima kasih ya. segalanya Terima kasih. dan terus memberi inspirasi kepada keluarga Malaysia di luar sana okay. supaya lah, ramai lagi sukarelawan yang nampak kan lah, sebenarnya betapa besarnya bakti tuan kepada pada masyarakat luar sana masya-Allah. Kalau kita nak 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 gantikan mungkin tak terganti kan tetapi apa yang boleh kita ambil adalah pengajaran buat kita lah. Itulah dia keluarga Malaysia yang sentiasa berganding bahu untuk membantu satu sama lain. Betul. Mm -hmm. Lepas tadi ya. kita bercakap berkenaan secara lawan uh, yang sentiasa giat turun untuk uh, meneruskan misi pasca banjir ini. Seterusnya, mm -hmm. kita akan terus saja untuk cerita pagi Selangor. Perkongsian sangat menarik iaitu berkenaan projek jahitan kreatif klien mm -hmm. agensi anti dadah Kebangsaan. Jadi wow. akan kita uh, samsia samsi, silapun bersedia.